Mahkamah Majistret Balik Pulau menetapkan 21 November sebagai tarikh sebutan semula kes empat individu yang didakwa berkelakuan lucah dalam festival sukan bogel Pulau Pinang Mei lalu. Majistret Muhammad Najib Ismail menetapkan tarikh itu dalam prosiding hari ini. Keempat-empat tertuduh Chiu Tok Hua, Chan Chia Wen, Teh Guan Hun dan Kong Meng Long menghadapi pertuduhan di bawah Seksyen 294 Kurungan A Kanun Keseksaan kerana berkelakuan lucah di pantai Teluk Kampi, Taman Negara Pulau Pinang. Mereka didakwa melakukan kesalahan itu antara pukul 3 petang hingga 6 petang pada 30 Mei. Teh diwakili Peguam Jason Hoare, manakala tiga lagi tertuduh diwakili Gobin Singh Dio. Kontroversi tercetus bila klip video tersebar luas di media sosial memaparkan 18 individu terlibat dalam aktiviti mewarnakan badan dan sukan dalam keadaan telanjang di Teluk Kampi. Awal Ogos lalu, 10 individu didakwa atas kesalahan itu dan 6 daripadanya mengaku bersalah dijatuhi hukuman sebulan penjara dan denda RM5,000 oleh mahkamah yang sama. 6 tertuduh terbabit adalah Loh Kok Hong, Mu Wei Peng, Justin Ang Ji Keng, Lionel Lu Ju Heng, Arnanda Kumar dan rakyat Singapura Albert Yam Kam Hong. Mahkamah turut menjatuhkan hukuman penjara tambahan 6 bulan ke atas Albert Yam di bawah Seksyen 292 Kanun Keseksaan kerana memiliki dan mengedar bahan lucah.